gerak benda. Yelah aku tak sekarang, kadang suka benda gerak ke apa ke. So kita cari kat sini, animated GIF ke. Macam kalau okay, Herman dia banyak untuk buat FTMK website ke kan. So you nak ada animated GIF. Bila kita tengok template sebenarnya, technician boleh buat ni. Betul tak? Kalau nak ikutkan, khusus Canva ni sebenarnya saya nak je panggil kita punya pentadbir-pentadbir kat atas tu. Kan? Buat slide promosi U10 pun hancur. Kan? So kadang nak je panggil diorang ni. You all ni pergi kursus mata CPD bulan 4, siap tapi suruh buat slide pun tak pandai-pandai. Kadang kita rasa kan, buat slide promosi pun minta Zuli Seman buat. Kan? Apa salahnya you sebagai you know pentadbir you duduk buat kan? Bukan susah. Tool dah ada. Kan? Buat je duduk sekejap buat kan? Ni kita juga yang kena panggil suruh buat. Sebab tu student bank kedua, saya suruh dia pakai ni je buat poster. Tak payah pakai Illustrator. Senang. Alright? So this how. Nampak tak? Give certificate. Ni contohnya Puan Ali nak buat certificate untuk apa? Contohnya kan? Buat TNG ni. Puan Ali ni banyak ni. Class schedule, nak buat coupon, nak buat proposal, invoice, worksheet, planner. Ini semua adalah template-template yang menariknya di dalam itu sudah ada. Okay? So kita boleh gunakanlah. Yang menariknya, di dalam Canva ini pula ada classroom, boleh belajar. Contohnya salah satu daripada topik dia adalah ni lah yang kita dah tengok, iaitu berkenaan dengan graphic design basic. So dia ajar lah, kan, design to communicate, mood board design, practice proximity, base alignment, what is the font, dan dia ada banyak. Right. Satu lagi. Pernah tak download Khan Academy? Siapa pernah download Khan Academy? Apps? Khan Academy ni sebenarnya adalah MOOC. Dia adalah MOOC yang dibangunkan oleh one of the Indian punya guy. Dan sekarang dia billionaire. Kerana, saya hari tu saya dengan Puan Aniza kita ajar diploma. So dia ajar programming. Jadi, macam mana nak ajar budak, faham? Programming, what is programming? Free, percuma, budak boleh belajar. Ada videonya, ada notanya semua dan budak boleh download contoh macam ni kan. Programming basic, klik je kat situ. Budak akan buka, nampak dia dah ajar satu persatu dengan teknik dia. Budak belajar daripada Khan Academy. K-H-E-N, Khan Academy. Dan dia bukan programming saja, dia ada khusus-khusus yang lain yang memang percuma. Sebab Khan Academy ni dia percuma. Khan Academy, eh? Multimedia ada, lepas tu kan, yang bestnya budak boleh belajar sebab dia ada macam tekan to be style. Tekan to be tu masih boleh masuk, salah ulang balik, salah ulang balik sampai dia faham nak belajar programming. Saya rasa web programming pun ada, Puan Ali kat dalam ni kalau nak belajar. Ini adalah programming. Okay, belajar tentang matematik iaitu addition and subtraction. Belajar berkenaan dengan decimal, apa itu decimal. Jadi saya galakkan student saya untuk masuk ke dalam Khan Academy ni. Sebab ada banyak khusus-khusus dalam Khan Academy ni yang memang khusus-khusus yang menarik lah. Let's see kita cari. K-H-A-N, Khan Academy. Dan selalunya saya akan linkkan lah dalam ULearn lah. Saya akan linkkan Khan Academy tu apa, budak boleh belajar. Okay? Tengok ni apa ya? The discrete law apa algorithm problem. Dia boleh cerita satu-satu. Ajar satu-satu student. Jadi ini adalah extension knowledge kepada pelajar-pelajar kita yang mungkin lemah ataupun inilah yang untuk dimasukkan. Ya. Yeah? Dia ni dalam Khan Academy, kalau tengok ni kategori dia yang dia ada. Dia ada matematik, science, economic and finance, art and humanity, computing ada. And all those lah. College and career more. Computing dari banyak lah tu. Computer science ataupun AP Computer Science Principal. Dalam Computer Science, dia ada banyak topik yang lain lah. Dia ajar. Yeah? Computer Science. So we can go through all those lah sebenarnya. Dan budak boleh belajar lah sebenarnya all those. Right? So inilah yang saya nak beri
beritahu tadi bahawa Yulian kita ini sebenarnya adalah quite powerful, yeah, nak buat. Tapi tahu kan macam mana nak buat soalan? Semua dah tahu kan? Soalan semua dah tahu kan? Nak share question bank. Nak share dia punya apa? Nak share question bank. Nak share question bank tu yang saya kata kena restore tu tadi tu. Oh, kena konsep restore. Konsep restore. You tak boleh share that dedicated. Betul. So yang kau balik lah. Tukar tu kan. Sebab tu kenapa cara terbaik tu yang saya nak patah balik kepada satu apa satu tu kita pakai kongsi semua. Jadi nanti lecturer tu contribute lah. That's why kenapa saya buat group choice tu. Supaya nanti contoh section 2 dan dia boleh ambil lah untuk section 2 punya soalan. Kan? Jadi soalan tu dekat dalam question bank dia satu, penuh semua. Okey. Contohnya Puan Alin kata okey, you section 1. Okey, saya ambil soalan ni daripada sini. Maka nanti beritahu lecturer tu, okey, you jangan ambil soalan yang ni. You ambil soalan lain. Dan dia akan ambil soalan lain. Nah, itu yang kenapa saya nak gunakan konsep balik ke asas tu tadi tu, iaitu biarlah tiga lecturer mengajar khususnya sama tapi pakai satu ULearn. Because it's very easy nak maintain. Even in ourselves kan, kita tak susah. Bayangkan kita ada 14 minggu. 14 minggu kita ada 28 tau. Sebab kuliah dengan makmal. Kalau kita sendiri nak buat lecturer tu sendiri nak buat kan susah. Apa kata kita bagi? Kita bagi, kalau tiga orang, kita bagi seorang dapat tiga apa, dalam tiga apa kuliah, tiga makmal, tiga kuliah, tiga makmal kan, dah berapa dah kan. I mean, sharing is caring. Nah, itu konsepnya. Konsep sharing of caring ni sepatutnya kita kena praktikkan masa zaman kita kat KUTKM dululah. Betul tak? Dan kita kena percaya, bila kita bagi, kalau dia punya kosong, tiba-tiba kita dah dia macam ni lah anak. Dah mula cakap dah pula. Saya tak nafikan, kadang-kadang ni ada. Sini tak ada profesor kan. Dia isunya sebenarnya bila kita sharing dengan profesor ni sebenarnya. So, kecil lah. Biarlah dia nak marah, saya marah lah. Tapi saya ada bukti dah. Memang susah. Tak buat. Dan reason ni senang. Alah, saya dah otai. Janganlah fikir otai. Prof Karim USM tu tengok macam mana dia buat. Umur dia berapa Prof Karim kan? Dia bukannya orang IT tau. Dia food technology. Tapi tengok dia punya hasil kerja dalam ULearn dia. Open learning dia. Penuh dia buat. Kan? Otai dekat pencen dah tu. Dato' Amin Embi. Kan? UKM. Boleh pun. Jadi bila dia bagi reason kata saya tak sempat nak buat ni. Kalau saya fikirlah semua orang tak sempat buat kan. Everybody, saya pun boleh kata, prof saya pun tak sempat nak buat. Kan? So ini isu yang kita kena tackle. Sebab tu kenapa bila saya nak go back to this single ni. Sebab kita boleh monitor, sebab kita dah bagi, penyelara dah bagi. Okay, Prof, you kena ambil minggu ke 10-14. Dia tak buat declaration, dia tak contribute. Habis cerita. Masa tu kita tak ada orang kata sifat, Allah dia Prof, kesian dia kerja banyak. Siapa kata Profesor kerja banyak? Kita pun banyak, sama aja. Dia orang lagi best, kita naik tiap tahun RM270 je, RM150. Dia by merit, by percent kau naik. Incentive generous RM15,000 ke? Dia punya kenaikan tahunan by persen. Dia tak, yes. Yes. Minima 3%. Maximum 8%. You tetap RM270 setahun. So kita kena tahu, kan? Itu saya kata tadi. Bukannya kita kata kita nak protect dia. No? You are professor. You should be better than me. Itu konsep saya. Kalau tak, takkanlah nak bagi profesorship tu. Okay, quiz. Group. Oh, nak buat group choice? Nak buat group kan? Okay. Kita terangkan macam nak buat group Okay. Sebelum kita buat group, kan? Kita kena buat grouping dulu. Kat mana kita nak buat grouping? Okay. Yang penting adalah dekat administration ni menu administration ni penting. Perkara penting yang saya tengok kat sini adalah user. Restore and backup dan juga question bank dan juga switch role. Ini yang selalu saya gunakan. Kadang bila saya buat tu saya kena switch role, saya nak tengok student nampak macam mana. Betul macam tu. Okay, kita dah buat grouping. Grouping adalah kita pergi dekat user. Okay, kita pergi dekat group. Dekat group. Now, bila kita pergi dekat group ni, saya suka gunakan group. Dan group ni, saya suka gunakan section lah. Sebab kita memang budak kita dah biasa gunakan section. S1, G1, budak faham. Jangan ditukar group 1, jangan. Sebab memang student punya dalam dia punya semester dia, memang dia panggil macam tu. S1, G1, S1, G2, S macam tu. So, jangan diubahlah term tu.
Kan bila tak libat, kita pun faham, kita pun faham. Ini tak, ni nak ciptalah, saya tak nak lah, saya nak buat macam ni, saya nak cipta nama dia grup A satu. Kita tak praktis benda macam tu. So kita gunakan teknik macam ni. Jadi apa kita buat adalah kita create group. Okay, for example, saya ada group yang lain. Saya ada contohnya ada section 4, saya ada 4 section. So apa yang saya buat adalah saya create group. Saya namakan dia sebagai apa? S4G1. Okay. Group ID tak payah, nak letak tak enrollment key? Kalau contohnya kita nak pelajar itu sahaja yang masuk, kita letak enrollment key. Tapi janganlah doktor-doktor letaklah. Kita faham, you all ni semua orang computer science. Suka sangat kalau setakat enrollment key you letak exclamation mark, huruf besar satu, at least 8 character. Janganlah, nanti you lupa. Letak je lah yang nombor satu, apa dipanggil tu? Apa nombor 1 hingga 0 apa dipanggil apa? Nombor apa? Nombor apa? Apa dipanggil dalam matematik nombor 1 hingga 9? Nombor apa? Ha, kan? Pakai itu je. Yang grup 1 1 2 3 4, grup 2 4 5 6 7. Cukup. Kan sebab kita nak bagi okey, your aerial key yang ni, your aerial key yang ni. Sebab kenapa? Kita tak nak orang luar yang enroll tu, lecturer tu kan dia tak tahu sebab kita tak reveal. Tapi kat student kita, kita reveal. Tak apa sebab student kita. So kalau nak letak enrollment key yang paling mudah. Untuk kita ingat, nanti banyak kita tak ingat. Okey, kemudian bila kita dah letak enrollment key, kalau tak nak, tak apa, kita save changes. Secara automatik, kita dah masukkan as ni. So saya letak ni salah ni nama kan. So kita edit dia, dia pada group. Kita panggil group. Group S1, S4, G1, save. Saya dah ada banyak grup lah kat sini. Alright. Now, kalau kita nak buat secara manual, manual nak masukkan nama pelajar, sebab pelajar kita kena enroll dulu dalam you punya course. Barulah nama dia nampak kat sini dan barulah you boleh select dia nak masuk grup mana. Itu kalau you nak buat dari sini. Cara terbaik jangan buat macam tu. Saya buat grup saja, lepas tu saya save. What I do adalah masa dekat sini ni tadi ni, dekat group ni, kita add group choice. Okay, macam nak add group choice? So kita pergi dekat home ni. Kita dah buat group tadi ni kan, dah simpan kan. So kita pergi dekat kita punya Ulearn ni, pergi dekat my course. Okay, masa dekat group choice ni, kita add group choice. Okay, kat mana? Kat sini kan. So kita add kat sini. Ada nampak tak kat tu perkataan group choice? Ni, group choice. Klik add. Okay. Group choice name. Apa dia? Select your group je lah. Yeah. Okay. Now. Tengok. Ini kan group dia tadi kan? So kita masukkan. Select all lah. Boleh select all. Add group. Okay. Ni kat sini. Nanti bila budak buka, okay, bila budak buka, so kita switch role. I'm switching my role sekarang kat sini ni. Switch role to student. Bila kita dekat group macam ni, select your group. Kat sini nampak tak? Dia kena pilih group mana dia masuk. Kat sini group mana dia masuk. So dia select the group lah. Save my choice. Sebab budak dah enroll tadi kan? So dia select lah. Nama dia akan masuk. Maknanya ni pun boleh guna untuk buat kumpulan assignment, kumpulan projek tu. Boleh. Yes. Sebab tu kenapa kalau kita tengok dekat sini ni, yang dalam ni, dalam saya punya Ulearn yang ni, nampak tak? Okey, macam mana kita nak add dia ke dalam aktiviti tadi? Kita nak pilih apa? Kita nak bagi that particular group. Okey, kita dah create group tadi kan? Okey, contohnya kat sini. Saya nak add quiz. Okey. Saya add ataupun saya add assignment lah dedicated assignment lah. Assignment saya nak buat kat sini, saya add dekat dalam saya punya ni. So saya kata assignment let assignment S1 G1.
So sini ada description dia lah apa semua kan. So kalau kita tengok ada timing dia hari ni, saya buka adalah pukul 9 malam. Saya nak tutup saya punya ni 23 hours 18 contoh assignment saya nak submit. Okey, saya nak letak dua file dia kena upload. Okey, kemudian kat sini ni saya dah set ni everything yang sama, file limit 10 masa kat sini ni. Restrict access, saya add, saya nak ini hanya untuk group S1G1 saja. Klik kat sini, pilih group S1G1 yang you dah create tadi akan keluar kat sini. Maka saya add, kalau saya nak add lagi restriction, add lah, kalau tak, tak adalah masa contohnya kan. Saya nak add masa. Masa tu saya nak dia S1G1 ni buka pada bila masa dia boleh buka contohnya. Bila nampak. Okay. So saya add. Kalau saya nak add date, maksudnya tadi kan saya letak hari ni kan. Tapi dia hanya boleh mula malam nanti. So saya letak date lah. Tak, masa yang atas tu kita tak enable. Yang itu maksudnya you, kalau you buat sekarang, masa tu kan enable masa tu kan, dia budak boleh masuk, boleh tengok. Dia boleh tengok. Yang ni budak langsung tak boleh tengok, dia tak boleh klik. Dia jadi grey up. Kalau yang tadi tu enable masa dia masuk, budak boleh tengok instruction tu. Ni contoh kita nak hide, dia langsung tak boleh buka. Kalau yang atas tadi, walaupun masa ni enable pukul 1, dia itulah enable submission. Enable submission. Yang ini adalah enable untuk dia mula tengok. Ha, kan tengok. Right? Save. Jadi selagi waktu ni belum buka, selagi waktu ni belum buka kat sini ni, maka selagi itulah sebenarnya ni untuk yang ni. Nampak tak? Tak ada. Ya. Dia tak nampak semua. Dia nampak ni, tapi dia nampak date aja. Dia boleh nampak macam ni tapi klik ni tak boleh. Saya boleh klik sebab saya ada administrator. Tapi budak tak boleh klik. Yang tadi tu yang you enable, dia boleh klik. Tapi itulah klik untuk dimulakan pukul berapa submission tu berlaku. Tadi tutup berapa? Kalau macam yang atas macam yang buat enable, tapi saya buat dia kata contoh pisang, saya buat dia pada table tertentu. Walaupun dia buka sekarang, dia tak boleh klik, dia tak boleh run pun. Dia boleh run. Dia boleh run secara attempt. Sebenarnya, attempt dia kira. Kalau soalan tu dah ada dalam, dia boleh nampak sebenarnya tak? Sebab tu kalau tak, you tak boleh enable tu. Kalau you tak enable, soalan tu langsung tak boleh keluar. Kalau macam ni, dia langsung tak boleh, tak boleh buka. Langsung dia tak boleh buka, sampai tarikh tersebut keluar. Statement tu pun tak keluar. Haa, tak keluar. Statement tu pun tak keluar. Okay? So that's how assignment tu akan berlaku. So this is how you play group. Jadi, kita boleh control group tu tadi. Lagi senang bila kita ada group choice tadi tu. Jadi budak pun faham, oh ini this not belong to me. Yeah. Sebab tu kenapa saya suka kecilkan section S1G1, S1G2. Sebab kadang saya nak dedicated benda tu pada S1G1. Dia akan keluar pada group besar kan? Dia dah pilih group lain, dia tak ada nampak. Tak nampak. Jadi kalau dia tak boleh klik pun, dia hanya boleh klik tempat dia saja sebab dia dah pilih group tadi tu. Kan? Kalau kita tak buat macam ni, dia boleh nampak lah semua. Kan apa kita boleh buat. Contohnya macam tu kan, quiz 3 kan, ataupun yang atas tadi. Contohnya dia nak not belong tu, dia boleh nampak tu. Okay. Tapi dia tak boleh klik. Dia tak boleh masuk pun dalam tu. Sebab you dia nak boleh nampak tu. Tapi you not belong to that group. Yang boleh nampak dah apabila dia nampak yang ni warna biru ni. Nanti kat student, kalau contohnya lah S1G1, budak S1G1 akan dapat dia warna biru. Bukan grey. Tapi budak lain akan dapat grey. Bila grey tu dia klik, tangan tu tak jadi macam tangan lah, dia jadi macam arrow biasa lah. Lepas tu dia tahu bahawa dia tak boleh masuk lah. Tapi kalau untuk dia, dia akan nampak yang biru. Yang biru tu hyperlink kan, kita klik hyperlink. So, it's quite good actually untuk kita control. Contohnya lah kemungkinan besar dalam kelas kita ada 150 pelajar nak buat midterm. Okay, kadang ni, you learn ni, isu dia macam ni. You learn ni, bila dia sebenarnya kita boleh up 200, 400 pun boleh nak masuk tau. Tapi kadang student ni bila kita buka, dia parallelly dia log in tau. Itu yang jadi keluar error 504 tu. Dan bila berlaku macam tu pula, kadang dia tanya lecturer, "Sir, saya punya error." Apa yang patut kita beritahu student bila dia message dia punya error? Jangan tekan button back. Button refresh je. Sebab kita buat apa yang dia dah klik tadi tu, dia dah kira sebagai submission dia. Jadi bila dia refresh ke current one yang dia tersangkut. Kalau kita tekan back atau log out, dia dah habis attempt tu.
tak? Kalau refresh tu tak good attempt. Dia masih duduk dekat the current one nanti. Yang previous yang dia dah jawab tu dah disimpan. Kalau you patah balik, sebenarnya you are going back to the previous question yang kita dah tak benarkan. Sebab saya punya style, bila saya buat quiz ataupun buat midterm, okay, ada lecturer yang tanya saya, macam mana you buat soal apa midterm quiz ni dekat luar daripada kelas, you tak monitor. How you doing ni? Budak meniru, dia kata. How do you know budak tak meniru? Jawapan ni sampai ke orang atas pun tanya saya bila saya beritahu. Saya kata macam ni lah. Duduk dekat dalam dewan besar pun dia boleh meniru. Pergi toilet, duduk kat toilet cangkung lama-lama rupanya kertas soalan tu duduk kat dalam tangki air tu dalam plastik bag. Meniru juga. Saya kata, meniru ni saya kata mana-mana boleh meniru. Tetapi kita minimiskan meniru, saya kata. Kita tak boleh 100% kita tak meniru. Kita kena minimiskan. So macam mana kita nak minimize meniru online? Saya kata, senang. Ada pelbagai kaedah. Contohnya, lecturer suka buat assessment tadi dalam bentuk kebat. Yeah? Kebat tu iaitu apa dia? Kemahiran berfikir aras tinggi. Soalan tu macam open book. Yeah? Soalan yang kita nak capture knowledge dia dari segi feedback pemahaman dia saja. Bila pemahaman, dia tak boleh sama. Takkan kau nak meniru kau pemahaman. Tapi kadang kita tak nak buat soalan macam tu. Soalan macam tu kita kena marking manually. Tapi macam mana kalau dia multiple choice? Contohnya kan. So pertama saya buat adalah macam ni. Saya buat style macam kita masa kita ambil ujian bertu apa ujian ujian apa tu lesen tu. Lesen memandu bila tu macam kan kita tak boleh patah balik kan. Kita buat parallel.